Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Auf bin Nurzan Shah akan membentangkan tajuk berkenaan Taujih Aqwal Mufassirin dan kaedah-kaedah mentaufikannya. Dalam bahasa lain, bermaksud penjelasan pandangan-pandangan mufassirin dan kaedah-kaedah menghimpun dan mengharmonikannya. Abstrak Terdapat kepelbagaian pandangan-pandangan mufassirin dalam tafsiran sesebuah ayat dan kaedah-kaedah menyelaraskannya merupakan satu isu yang dibincangkan dalam disiplin usul tafsir maka kajian ini menumpukan kaedah-kaedah untuk menghimpun dan menyelaraskan pandangan-pandangan tafsir tersebut fokus kajian kepustakaan dan kualitatif ini juga berusaha untuk mengemukakan kaedah-kaedah al-jam'u wat-taufiq yang boleh diaplikasikan dalam usaha pengkaji memahami makna sebenar tafsir selari dengan kehendak sesebuah ayat secara umumnya tafsiran sesuatu ayat terbahagi kepada dua yang pertama tafsiran yang muttafaqun alaih dari segi lafaz dan makna yang kedua, tafsiran yang mukhtalaf fihi, iaitu suatu tafsiran yang terdapat khilaf padanya. Menurut Amir Abdullah, tafsiran yang terdapat perbezaan itu terbahagi kepada dua. Yang pertama, ikhtilaf tadad, iaitu tafsiran yang berbeza dan saling bertentangan. Yang kedua, ikhtilaf tanawu, iaitu tafsiran ayat yang berbeza namun perbezaan tersebut adalah dari sudut kepelbagaian. Maka dalam menyingkapi perbezaan pandangan-pandangan mufassirin ini perlu ada satu manhaj yang perlu diikuti oleh para pengkaji bagi membolehkan mereka mendapat kefahaman terbaik selari dengan kehendak ayat. Permasalahan kajian. Dalam disiplin usul fiqh Ramai pengarang yang telah berkecimpung dalam perbahasan seumpama ini, iaitu dari sudut dasar kaedah-kaedah al-jam'u wa taufiq antara perbezaan yang pelbagai. Perbahasan-perbahasan tersebut seperti at-ta'arud dan tarjih antara dalil-dalil syar'iyah, nasakh, am, khas dan seumpamanya. Namun, menurut Dr. Husin Al-Harbi, dalam disiplin ilmu tafsir belum ada kajian dan perletakan prinsip yang khusus berkenaan perkara ini. Manakala menurut Ibn Qudamah adalah menjadi satu kewajipan ke atas seorang mujtahid untuk memperhatikan perkara yang ijma' dalam sesuatu permasalahan. Sekiranya didapati ijma' tersebut, maka tidak perlu untuk mencari selainnya. Adapun bagi perkara yang ikhtilaf, maka seharusnya mufassir berusaha untuk menyelaras dan mengharmonikan antara pandangan-pandangan yang ada sehingga tidak berlaku pertentangan antara pandangan-pandangan tersebut. Metodologi kajian. Kajian ini menggunakan format kajian kualitatif dalam memproses dan menganalisis data. Kepelbagaian pandangan ahli tafsir dalam pentafsiran sesebuah ayat dijadikan subjek untuk dianalisis. Kajian turut menyentuh disiplin ilmu lain seperti usul fiqh dan hadis dalam membuat perbandingan kaedah al-jam'u wa taufiq yang diaplikasikan dalam bidang masing-masing. Antara dapatan kajian adalah sekurangnya terdapat tiga urutan penelitian yang perlu diaplikasikan oleh seseorang pengkaji pandangan-pandangan mufassirin iaitu yang pertama al-jam'u wat-tawfiq himpun dan selaraskan yang kedua taqdimul aula bermaksud mendahulukan pandangan yang lebih utama dan yang ketiga adalah tarjih bermaksud sekiranya pandangan-pandangan tersebut tidak dapat dihimpun dan diselaraskan maka pandangan tersebut perlulah dilakukan tarjih perbincangan terdapat sekurangnya 8 kaedah untuk mentaufikkan pandangan-pandangan mufassirin yang pertama mentakhrijkan setiap pandangan mengikut qiraat yang kedua mengeluarkan setiap pandangan tafsir mengikut tempat wakaf yang ketiga mengeluarkan setiap pandangan tafsir dengan pemberian contoh yang keempat mentaufikan pandangan-pandangan mufassirin dengan menghimpunkannya dengan makna atau sifat yang kuli menyeluruh yang kelima mentaufikan pandangan-pandangan mufassirin dengan membawa lafaz pada seluruh konotasinya secara mutabakah, tadamun dan iltizam. Yang keenam, mentaufikkan akwal mufassirin dengan membawa ayat ke atasnya secara keseluruhan kerana keterkaitannya. Yang ketujuh, mentaufikkan akwal mufassirin dengan menanggungkan musamma atas seluruh sifat-sifatnya yang ditafsirkan dengannya. Dan yang ke-8, mentaufikkan akwal mufassirin dengan membawa lafaz ke atas seluruh akwal kerana berhampiran maknanya. Sebagai penutup daripada kajian ini, dapatlah disimpulkan yang pertama, pandangan-pandangan salaf dalam tafsir mempunyai petunjuk yang mendalam dalam menerangkan Nas Al-Quran yang tidak terdapat pada tempat lain. Yang kedua, Golongan salaf memberikan perhatian yang besar dalam memelihara keadaan penerima tafsir mereka. Oleh itu berbilangnya pandangan mereka kerana kepelbagaian keadaan penerima dan berbeza keperluan mereka daripada petunjuk-petunjuk al-Quran. Yang ketiga, pemalingan salaf dari mentafsirkan lafaz al-Quran sesuai dengan tafsirannya kepada tafsiran dengan pemberian contoh dan makna yang lain adalah atas alasan dan sebab-sebab yang muktabar. Yang keempat, kajian berkaitan pandangan-pandangan mufassirin perlu dilakukan mengikut disiplinnya, iaitu secara berperingkat seperti yang diutarakan dalam kajian ini, iaitu dengan mengikut maratibun nazar atau urutan penelitian agar setiap tafsiran itu lebih menepati kehendak ayat dan yang kelima mempelbagaikan makna ayat al-Quran dengan membawakan tafsiran sesuatu ayat ke atas semua pandangan adalah lebih utama daripada mengurangkannya iaitu dengan meninggalkan sebahagiannya sekian terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh